Saya tadi baru datang daripada program gotong royong di Pandan Indah bersama dengan YDP kita. Sebab di Selangor ini peningkatan kes dengue ini dekat tempat itu saja 82% meningkat. Jadi kita mahukan penglibatan semua untuk memberteras wabak dengue. Sebab apa saya katakan tadi juga dalam ucapan saya, nyamuk tu dia tak kenal YB, Senator Winter Moti ke, ataupun Adun apa ni Ilham ke, atau YDP kita. Dia pakai gigit je. Kalau dia buat satunya dengue, semua tiga-tiga kena. Cik Karim pun. Kalau dia punya nyamuk tu lah eh. Itu yang saya katakan, kita ni tanggungjawab bersama. Kadangkala kerajaan dan pihak berkuasa memberikan satu banyak-banyak program. Tetapi yang penduduk di situ, kita sibuk dengan program, bagi wheelbarrow, bagi glove, bagi macam-macam nak bersihkan tempat. Ni orang tengok aja lebih atas. Ini kita mahukan kekitaan itu. Rasakan bahawa ini adalah hak kita sama. Kita menjaga. Kita bertanggungjawab. Amanah yang kita pegang bersama. Itu yang kita mahukan. Jadi kekitaan ini perpaduan. What does perpaduan mean? Berpadu-padu itu apa? Kita rakyat Malaysia. Kalau persatuan apa ni, yang main backpipe tu menang dekat Scotland, kita rasa bangga. Kita rasa bahawa inilah ni negara kita. Ini kita mahukan. Bukan kepunyaan siapa-siapa, tetapi kepunyaan kita. Kita merdeka 62 tahun. Apa maksudnya? Kita mahu negara kita maju. Kita mahu rakyat kita maju. Kita mahu kalau tourism ke apa datang, orang pelancong, tengok sekitaran ni baik, bersih, tandas awam pun elok. Dan orang-orang Malaysia begitu berbudi bahasa. Itulah tarikannya. Itulah warisan kita. Itulah kekuatan kita. Itulah kekayaan kita. Insan yang menjadi orang Malaysia. Jadi akhirul kalam, pesanan saya, marilah kita harumkan nama negara kita, Malaysia, tanah tumpah darahku.